Kita tahu hari ini orang Kuantan atau sebilangan besar kawasan di pinggiran Kuantan sibuk hari ini untuk menjaga keselamatan mereka. Kenapa? Mereka bertumpu di bandar Kuantan untuk menghadiri pameran bomba. Hari ini bomba ni. Mereka risau bimbang. Mereka pergi datang ke program yang dianjurkan oleh badan operasi mencegah Bencana alam, bomba. Alhamdulillah. Kepekaan orang Kuantan, kita tahu terhadap keselamatan negara. Tetapi, tahulah tuan-tuan dan puan-puan. Saya datang daripada Johor, semata-mata untuk hadir dalam program hari ini. Untuk menyatakan bahawa saya bimbang dan risau dengan keselamatan orang-orang Pahang. Orang-orang Pahang sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan dalam keadaan yang sangat meruncingkan. Mungkin tuan-tuan kata, eh pandai-pandai pula kenal. Kami orang Pahang tak rasa apa pun. Orang Pahang tak rasa apa. Orang Johor bimbang. Apabila berlaku insiden. Diraup. Apabila ada sekumpulan. Wakil rakyat daripada Pahang sendiri. Tidak. Atau dengan lain perkataan. Cuba untuk menentang titah baginda Sultan Pahang sendiri. Tuan-tuan dan perempuan. Ini keadaan dalam bahasa tentera. Kan, unbecoming. Tak boleh diterima. Apabila mereka menceroboh kawasan tanah di Raup Yang dikatakan konon-kononnya. Tanah-tanah ini milik mereka. Dan mereka ingin menguasainya. Walaupun tak ada geran. Keinginan tu ada. Mereka klaim. Dulu mereka klaim. Atau mereka katakan bahawa durian itu namanya Mausan King. Tuan-tuan ingat tak? Tapi Mausan King dah tak ada. Yang tinggal ialah durian tembaga. Ataupun durian kunyit. Yang asalnya daripada gua musang. Maka dikekalkan nama itu kepada musang. Kenapa king? Kerana yang merasakan buah ini terlalu nikmat ialah Sultan Brunei. Sultan Brunei yang memberi nama daripada Mausan King kepada Musang King. Tuan-tuan tanya betul ke kena cakap ni? Saya pergi kursus Musang King tiga kali tuan-tuan. Saya lihat sendiri di kawasan Sungai Ruan dan beberapa daerah di kawasan Raub Besarnya pokok musangking yang kononnya ditanam oleh tok nenek moyang mereka. Ini satu penipuan tuan-tuan. Kenapa musangking ini baru saja tak sampai pun 20 tahun diperkenalkan di semenanjung tanah Melayu. Diperkenalkan pada ASEAN tak kurang tak lebih daripada 10 tahun. Sedangkan pokok-pokok itu uh, telah berusia lebih daripada 80-70 tahun tuan-tuan. Jadi siapa yang tanam pokok ini? Orang-orang kita lah. Orang asli di kawasan Rau. Mereka yang tanam. Yang pajak. Yang pajak siapa? Mula-mula yang pajak keluarkan hasil kayu kayan adalah mereka-mereka ni. Yang yang atuk-atuk mereka ni yang klaim kawasan tu adalah kawasan mereka. Mereka keluarkan tanah. Okey, kita terima sebab mereka bayar premium. Mereka tinggalkan pokok-pokok durian tembaga ataupun durian kunyit ini. Kemudian mereka baja dan mereka telah menipu. Siapa yang mereka tipu? Tok-tok batin di kawasan situ yang mereka ambil dan pajak tanah-tanah mereka seekar tidak lebih daripada seribu ringgit. Yang saya cerita kat tuan-tuan ini bukannya Dongingan. Ini adalah hakikat apa yang berlaku. Kenapa mereka boleh menguasai kawasan-kawasan yang begitu luas diraup. Untuk menguasai musang king. Kemudian mereka tak ada apa-apa. Mereka tak ada apa-apa sebenarnya tuan-tuan. Mereka tidak pernah pun memohon. Mereka hanya pajak kepada tok-tok batin. Kemudian mereka klaim tanah ini tanah mereka. Mereka ingin menuntut untuk membuat permohonan. Sedangkan sebelum ini tidak ada. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan yang berhak ke atas tanah itu adalah tentera dan bekas tentera sebab telah termaktub dalam perintah majlis angkatan tentera 1973 bahawa setiap anggota tentera berhak untuk membuat permohonan tanah seluas 20 ekar tanah pertanian dan dua lot pertanian di mana-mana kawasan seluruh Malaysia termasuklah di tanah di Raub itu tuan-tuan jadi sekarang ini, siapa yang lebih berhak untuk dipertahankan? Adakah mereka ataupun bekas sentera? Bekas sentera ini adalah rakyat yang sama-sama macam tuan-tuan datang mengundi. Memberi sokongan kepada kerajaan yang ada sekarang. Tapi mereka dianak tirikan. Yang diutamakan ialah mereka yang telah mengaut berbilion-bilion hasil keuntungan. Pokok yang bukan pun mereka tanam. Pokok-pokok yang baru ini tak ada hasil lagi tuan-tuan. Kalau ada pun buahnya paling-paling pun buat celah gigi je. Hakikatnya yang berhasil besar itu ditanam oleh orang-orang asli, atuk-atuk mereka, berusia lebih daripada 70, 60, 70, 80 tahun tuan-tuan. Ini hakikat. Jadi apa yang mengecewakan kita ialah apabila titah telah diberikan oleh Baginda Tuanku Sultan Pahang Memaksa mereka supaya tidak melibatkan diri untuk mengganggu atau memenceroboh tanah itu lagi. Mereka dengan terang-terang tuan-tuan. Menunjukkan satu demonstrasi. Perangai apakah mereka ini? Kita tuan-tuan kalaulah dititahkan oleh agung. Jangankan agunglah. Kalau kenal kepada kopral saja, kecut kita. Apatah lagi kalau panglima jeneral kepada seorang kenal. apatah lagi apabila titah ini titah diraja titah diraja tidak boleh disangkal tidak boleh dipertikaikan tetapi salah seorang ahli parlimen daripada Pahang dengan berani membawa kumpulan mereka seolah-olah seperti hero mereka bukan hero menceroboh itu dah wajib dah mereka di dihukum di mahkamah tetapi menentang titah baginda sultan ini adalah satu keadaan yang durhaka dan melampau dan di luar kebatasan manusia yang tinggal di bumi tanah Melayu bumi Pahang bumi tercinta bumi orang Melayu yang harus kita pertahankan tuan-tuan kini -tuan ingat kalau kerajaan sekarang ini kita kekalkan tuan-tuan juga dalam keadaan yang bahaya tuan-tuan ingat bagaimana Singapura telah hilang disebabkan pengkhianat-pengkhianat seperti ini duduk dalam kerajaan tetapi bersikap pengkhianat si kitul mereka ini tuan-tuan kalau dalam perang taktikal peperangan kalau kita nak berperang dengan sesiapa pun kita tak gentar anak Melayu yang duduk dalam askar Melayu tidak akan gentar berjuang dengan sesiapa sekalipun kita takkan gentar. Ataupun tuan-tuan kalau ada berjuang dalam peperangan, kita tak gentar. Hilang nyawa di badan tidak menjadi heran. Tetapi yang kita paling heran ialah apa ada, apabila ada musuh dalam selimut. Sekarang ni tuan-tuan musuh kita dalam selimut. Kita nampak. ini ha, bukan kutu yang menggigit. Bukan pijat. kan? Mungkin kita tak nampak. Tapi musuh dalam selimut ni kita nampak. Terang-terang memang menentang dan mereka adalah musuh kita. Kalaulah Singapura disebabkan seorang yang bernama Osman Wok berjaya menipu orang Melayu. Begitu juga di negara kita. Kalau kita tak hati-hati, negara kita akan tergadai tuan-tuan. Singapura dah jadi bukan satu dongengan tapi realiti. Dan cerita ini adalah flashback apa yang berlaku di Singapura disebabkan pengaruh Seorang pemimpin orang Melayu yang telah menipu rakyat orang Melayu di tanah Singapura. Sehingga Singapura tergadai kepada bangsa asing. Sekarang orang Melayu di mana di Singapura? Kita di Johor, kita tahulah keadaan orang Singapura macam mana. Kan? Nak membeli belah, kan? nak cari makan yang murah, makan yang sedap. Mereka datang ke Johor. Jadi tuan-tuan, janganlah sampai nanti orang Pahang. Kan? Orang Pahang juga akan hidup merempat sebagaimana tuan-tuan lihat rakyat di Singapura. Orang Melayu di Singapura. Ini realiti. Kalau di Palestin boleh berlaku, tidak mustahil orang-orang di Pahang, orang-orang di bumi Melayu, di bumi Malaysia yang tercinta ini akan menerima nasib yang sama. Hari ini kita lihat kan bagaimana keadaan agama Islam Tuan-tuan pun sedia maklum. Dipersendir-sendirkan melalui kalimah Allah. Tuan-tuan pun tahu. Dalam perlembagaan jelas, Islam tidak boleh dikotak-katikkan. Tetapi mereka berani. Bukan setakat di parlimen. Di kedai-kedai pun mereka berani. Kan? Mereka berani. Mereka menjual perkara-perkara kan? seperti stokin diletakkan logo Allah. Ini perkara yang tak sepatutnya berlaku. Mereka cuba untuk mengalihkan pandangan orang Melayu Supaya benda ni jadi normal Jadi biasa Tuan-tuan Kalaulah zaman dulu Di Pahang ni saya Tuan-tuan pun sedia maklum kan, Film-film Melayu pun banyak menceritakan Berkenaan dengan ketukuhan Pemimpin-pemimpin Melayu Pahang Mereka bangkit berjuang Untuk siapa? Untuk kita ini kan Melawan British Kan tetapi hari ini kita kita lawan siapa? Tentu akan tanya saya. Ni sebagai seorang tentera, kita ni melawan siapa? Komunis dah letak senjata. Dasarnya ideologi komunis memang telah letak senjata. Dasarnya. Hakikatnya apa yang berlaku himpunan di Kajang mencerminkan bahawa ideologi komunis masih lagi bermaharaja lela di bumi Melaya. Tuan-tuan ini hakikat sebab itu mereka kadang-kadang dengan berani, dengan sengaja ataupun tidak sengaja, tapi yakinlah sebagai seorang bekas tentera saya tahu bahawa ini adalah kerja-kerja espionis ataupun penyusupan. Penyusupan ideologi komunis masih kental dan masih lagi ranjak di di setiap agensi kerajaan di Malaysia. Ini hakikat tuan-tuan. Sebab itu kita lihat mereka tak segan silu untuk membuat pindaan-pindaan dalam buku-buku pendidikan. Kan? Dalam buku pendidikan yang cuba untuk merubah. Espionis atau penyusupan ini adalah untuk merubah, mempengaruhi anak-anak kita. Sedangkan kita semua tahu, idea komunis ini tidak ada jalan pintas, melainkan kita kena hapuskan. Kalau kita tuan-tuan masih menyokong keadaan yang ada sekarang ini, saya bimbang. Tuan-tuan anak-anak kita nanti akan terjebak dan mereka meletakkan bahawa apa saja yang disebut berkenaan dengan komunis tidak memberi apa-apa kesan. Sedangkan tuan-tuan kena ingatkan kepada anak bangsa kita bahawa komunis jangan saja nak bertapak menyebut namanya saja. Kita dah panas hati. Insya-Allah pada 31 Mei bulan Mei ini di Dataran Merdeka bekas tentera akan berhimpun. Walaupun hakikatnya kita nak menyatakan bahawa perhimpunan bekas tentera ini adalah untuk menyatakan berkenaan dengan pelarasan pencen. Tetapi kita juga akan bawa misi solidarity untuk mempertahankan bumi tanah Melayu ini kekal milik Melayu dan diperjuangkan sampai ketisian darah yang terakhir. Boleh tuan-tuan? Okey, untuk menyarah, menaikkan semangat tuan-tuan. Saya tahu tuan-tuan letih. YB Awang pun letih hari ni daripada daripada Kedah. Kan? Semua letih ni. Saya pun letih tetapi saya tak nak tuan-tuan letih dalam berjuang demi untuk bangsa dan negara. Tuan-tuan bangkit bangkit bersama saya. Sila bangun tuan-tuan. Kalau kita tak bangkit sekarang tuan-tuan, kita bimbang. Kita bimbang ke ketokohan dan kepimpinan orang Melayu di bumi Pahang ini akan terhakis. Tuan-tuan bimbang -tuan tak tuan-tuan? Kalau tuan-tuan tak bimbang, tuan-tuan ada masalah. Jadi untuk menghilangkan masalah tuan-tuan sama-sama dengan saya, nyatakan soliditi kita kepada baginda Tuan Kusultan Pahang. Supaya baginda kekal berjuang mempertahankan orang-orang Pahang, khususnya orang Melayu dan agama Islam, agama yang tercinta. Okey, saya kat sini saya sebut daulat tuan-tuan sebut tuanku, boleh? Daulat! Daulat! Ujung tak dengar. Di sana. Daulat. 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 Wa bila'i taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. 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 Takbir.